Mau ambil video tu gimana? YouTube. Buat lah dulu. Boleh. Tapi pahit lah. Pahit dulu. Pahit tu biasa tu ada malas dulu. Malas dulu okey ya. English breakfast. ULA tu. Aku tu tengok biru sikit mata ni. Lidah lah ni. Okey, panjang friend yang hitam ni tak tahu ni aku macam kamu. Aku lidah lah ni. Boleh cakap Malaysia sikit ni. Lu gerah kat Malaysia je. Kalau kena mana dia cerita. Nama tengok Tu lah. Kena buat video ni. Masuk YouTube lagi. Lepas tu, sekejap. Ambil cawang. Kalau keluar air mesin ni. Ni muak ni. Baru cek dulu lah. Tak mak. Ni. Ni. Boleh. Ambil cawang. Cawang ni. Nah, boleh lah. Boleh. Boleh ni. Lepas tu, masuk. Tekannya. Satu sekali. Air sini mana? Air dah. Ada sikit je. Ni kalau nak buat lagi, ni Tekan espresso tu. tekan lagi. Tekan lagi. Kalau bagi dia pekat lagi, tekan lagi air. Susu ada susu. Kalau susu memang tu Dia yang buat dia bagi filter dia. yang latih kan. Dia buat. Ni dia punya foam. Steam. Steam tu boleh buat. Cuba tengok taki air dia kena. Kena isi tak ya? Air finish ya. Ini sih. Ini Air ni. Ni. Tambah satu ni. Kaos. Tambah gula sikit, tambah air panas dia. Sama sikit. Tapi kopi ni tak apa, aku tak banyak sangat ni. Kopi ni Kenya aku Sumatera aku. Tapi hot Sumatera hot special edition ni setahun sekali tu sedap. Itulah. Yang Brazil ni best lah. Mana? Cuba tengok. Kopi. So ni settle. Oh, buka tapak dia. Tinggi ni dah boleh lah. Air dia ni. Air. Ni sampai isi ni air dah ni. Tengoklah habis. Dia automatik masuk ke? Ha? Baik. Ni si tuang. Mana tahu semua. Tu nanti mana Automatic. selalu baik dia. Sana baik je. Dah settle itu je. Air sikit. Boleh lah tak masalah. Boleh lah. Kita bisa minum kopi kapung, kopi tenung ni je. Kopi ni boleh masuk lah tu. Kopi tenung boleh. Ni boleh ni. Sebab dia grind semua lah tu. Ha. Dia janji mau grind je. Ni boleh masuk ni. Janji dah blank Grind. Kopi nak sedap ni boleh go online ni. The Bean Shipper. Bean juga. Aku biasa beli dulu kat Opi Epic ada Nathan ni tu. Ada ni? Tapi bukan jenis ni, jenis lain. Jenis hot ada tu dah datang. Bola. Boleh. Cawang dia. Ah, Ada dia grind sendiri. Auto. Beli biji kopi. Ha. Dia terus grind, dia terus kompas kan. Dia buah kuih-kuih lah, buah bilik dia. So tu itu punya ni cara-cara tutorial untuk buat kopi menggunakan mesin. Tu hasilnya. So saya ada fokus daripada ini klien daripada Cuba rasa sikit. daripada ni Brazil. From Brazil. Jadi. Nah, Gula lebih sikit kat kaki yang ni. so ini klien kita.